macam mana cara dia untuk kita linkkan kad Touch & Go NFC ni ke phone kita. Okay, let's go. Pertama sekali kita pergi klik dekat TNG card ni. Kemudian korang boleh klik button plus dekat atas ni ataupun korang boleh klik saja add card dekat bahagian sini. Dan dia akan minta kita masukkan serial number dekat belakang ni lah. Okay, tapi kalau korang punya phone tu memang dah ada apa ni NFC card, tak ada isu pun, korang boleh terus detect dekat sini. Korang tekan je button biru ni. Okay, lepas tu dia akan keluar yang macam ini guys. Dia suruh letak card kita dekat belakang phone 5 second untuk dia detect. Okay, korang buat macam ni sampailah dia berjaya detect. Okay, kemudian masukkan preferred card name. Card name tak kisah, nak letak pun boleh, tak nak letak pun tak apa. Kalau korang ada banyak card, sebaiknya korang letaklah preferred card name ni supaya korang tak tertukar card tu. Okay, kemudian enter code ni, referral code korang masukkan tadi tu. Okay, ni korang boleh masukkan referral code tadi tu kan. Korang masukkan EYNA4C. Ha, dapatlah saya sikit 50 sen macam tu kan, sebagai tanda support. Thank you guys. Okay, kemudian korang tick dekat bahagian sini dan korang tekan add. Dah dia minta kita masukkan pin e-wallet Touch & Go kita. Okay, alhamdulillah guys, kita dah berjaya linkkan kita punya kad Touch & Go ke kita punya apps Touch & Go. Jadi itu saja guys, kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa untuk like, comment dan subscribe channel Hello Alpha. Dan jumpa pada next video. Assalamualaikum. Ciao, bye.